Satu rumah, satu mesin jahit, wanita berkemahiran menjahit mampu menjana pendapatan. Okey, Awi akan kongsikan cara dengan anda macam mana cara kita nak jahit leher. Okey, so kat sini adalah baju kedah. Baju kedah, dan baju kedah dia tak potong bahu tau. Bila tak potong bahu, so kita boleh buat facing sekali harung macam ni. Okey. Abi dah potong, so kita akan bagi basi satu tapak dan Abi akan mulakan di sini. Okey, jom kita tengok, senang sahaja. Okey. Mula-mula kita masukkan dulu apa kita punya ni bawah tapak. Okey. So kita turunkan jarum. Okey, dan kita nak mula menjahit Eh, senang sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa. Bismillah dulu. Okay. Baik, bila dah sampai kat sini kan, kita teruskan. Jahit sini dulu. So, kita akan ronda-ronda, pusing round about dulu. Okay. Masa kita dah buat facing tu, so kita peniti. Siap-siap kan? Okay, dia berbentuk bulat. So, kita jahit tu kita layan je. Okay. Zoom Mimi. Dekat hujung ni, jaga Okay, jelas tak nampak? Jelas tak, Mi? Okay, sekarang ni kita nak tumpukan kepada bahagian V ni. Sampai kat sini, so kita dah pusing mai ke bawah kan. Okay, perhatikan elok-elok. Okay, so kita letak, kita tengok elok-elok kan. Dekat sini tak payah peniti pun tak apa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sebelum tu kita dah siap-siap buat garisan. So hujung tu kena buat V. V tu bagi cantik. Lagi kecil V tu lagi cantik Belahan baju kurung ni dia tak boleh nampak macam terkangkang macam tu. So nak mudah tu kita siap-siap lah. Ha, kita tandakan V kat dia. Okay. So, kita pusingkan ke sini. Macam tu. Okay. Dan sebelum kita jahit, kita tengok dulu kan. Bawah ni. Macam mana keadaan dia. Okay. Sebab kita tak mau apa ni. Tak terjahit yang bahagian bawah. Okay. So, dah. Sampai kat situ. Okey, so kita pematikan Kita pematikan benang ni. Okey. So kita check dekat belakang ni. So dia kena elok ke tak Okey, so nampak kan? Sebelah sini. Okey, baik. Kemudian, apa yang kita kena buat? Kita kena gunting dia, snap dia, cut-cut dia. Ikutlah yang mana faham. Okay, setengah inci ni. Okay. So, untuk part ni, part hujung ni, okay, kalau Abi suka snap sikit. Abi snap sikit. Okay. Dan sekarang ni kita nak tindih. Bahagian bulat ni kita nak tindih. So kita buat macam ni. Kita akan tindih basi dia tu. Okay.
Memang kita tak boleh nak start daripada sini sebab dia ada simpang. So kita genjak sikit dalam 1 inci. Okay, sekarang ni kita nak macam ni. Ha, okay. Okay, lepas tu kita nak tindih eh. Kita nak tindih ni. So dia punya jarak daripada mata jahitan tadi tu. Dalam 1 hun sahaja. Benang. So, kita nak tengok hasil dia. Sebelum tu. So, kita nak terbalik kan. Okay. Fokus kat sini Mimi. Okay. So, dia akan segi 90 darjah. Okay. So, kita nak lipat yang ni dulu. Okay. Bila kita dah lipat macam ni. Okay, kemudian baru kita terbalikkan. So, bila kita terbalikkan, okay, kesan eh, daripada kita lipat tadi tu kan. Okay. So, bila kita terbalikkan, so dia akan jadi sudut yang cantik. Sekejap eh. Hati-hati sikit lah masa nak tarik tu. Okay, nampak tak dia punya sudut dia? Okay, nampak tak Mi? Okay, baik. So, sebelah lagi. So, kalau kata sebelum ni tak pernah buat macam ni, kena cuba buat. Eh? Sebab cara ni, dia tak akan, orang kata apa, dia tak akan jadi bulat. Tak akan bergumpul. So, dia akan jadi elok je. Okay. Lepas tu kita macam tu sikit dia. Sebab kita nak dia kedudukan dia tu. Kan? Eh? Okay, nampak kan? So, kemas sahaja. Okay, baik. So, sekarang ni kita lipat terbalikkan dia kat sini. Okay. So, kita nak pergi gosok. Sekarang ni kan, kita nak gunting sampai dekat hujung tu. So, yang ni part ni tolong berhati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau ingat eh, kalau nak buat V tu pun, so, dia kena jangan terkurus sangat. Dia kena macam tu juga. Okey, baik. Sekarang ni kita nak terbalikkan. Dan kita nak gosok eh.